أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وَأَوْحَى رَبُّكَ إِلَى النَّحْلِ أَنِ اتَّخِذِي مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا وَمِنَ الشَّجَرِ وَمِمَّا يَعْرِشُونَ هذا آية قرآن الذي يريد أن يتحدث هذه اسمها سورة النحل النحل معنى يعني؟ قرآن يقول لك قصة البحر الله يريد أن خاصية مدو البحر dan telah diwahyukan oleh Tuhan engkau ya Muhammad kepada nahal kepada lebah ambil olehmu wahai lebah daripada bukit-bukit buat rumah engkau Allah perintah kepada lebah Allah kata kepada lebah anittakhizi minal jibali buyutan pi di bukit buat rumah di bukit Tuhan suruh lebah pi buat rumah di bukit dan buatlah rumah di pokok-pokok kayu dan daripada barang yang perbuat mereka itu manusia bagi engkau akan sarang Tuhan suruh lebah ni pi duduk sama ada duduk di bukit ataupun pi duduk di pokok-pokok kayu ataupun duduk di mana-mana sarang yang manusia buat bagi tuan-tuan tengok hari ni lebah taat dan perintah Allah Masya Allah lebah taat perintah Allah lebah tak masuk universiti lebah tak masuk politeknik lebah tak masuk maktab perguruan Lebah tak masuk sekolah menengah. Lebah tidak ada sekolah rendah. Tapi lebah boleh taat perintah Allah. Manusia mengaji universiti, mengaji di institusi pengajian tinggi, mengaji sekolah, masuk lagi macam-macam kursus-kursus profesional dan sebagainya gagal mentaati perintah Allah. Allah kata dekat lebah, pergi di bukit buat sarang. Pijari mana-mana pokok yang sesuai buat sarang ataupun kalau ada manusia buat sarang duduk di sarang itu. Hari ini lebah sudah taat perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Maka lebah ada dua bahagian. Satu lebah liang. Lebah liang bersarang di bukit dan di pokok kayu. Ini lebah liang. Tak ada siapa bela dia. Dia sendiri pi cari kehidupan dia. Dia pandai duduk di bukit, dia pandai duduk di pokok-pokok kayu. Dan lagi satu lebah jinak dia kata lebah jinak jangan nak ingat dia tak sengat kita dia sengat juga lebah jinak pasal apa pasal bersarang dia di tempat yang diperbuat beri dia kata maksudnya orang buat sarang kat dia dia duduk situ ini dia panggil lebah jinak dia kata ini ada di negeri Taif lebah orang perbelah boleh beri lebah duduk belah di sarang mana yang kita suka dia kata di Taif ni penulis kitab ini dia bawa contoh di Taif di mana-mana pun ada kata ustaz Johari kita tadi dia kata di Yaman menjadi satu usaha besar-besaran belah lebah untuk menghasilkan madu ini dan dia kata yang uniknya ada satu lagi dia kata lebah liar tapi orang buat dekat dia sarang untuk apabila dia nak produce madu dia nanti main di sarang tu tapi dia tak duduk di sarang tu dia duduk di bukit dia duduk di pokok dia duduk di apa tapi orang buat manusia buat satu sarang dekat dia bila dia nak produce bila dia nak hasilkan madu dia akan main di situ subhanallah rupa-rupanya Quran sudah cerita benda ni baik firman Allah summa kuli min kulli samarat fasluki subula rabbiki zululah kemudian makan olehmu wahai lebah daripada segala buah-buah kayu Tuhan suruh lebah pi makan buah kayu maka jalan olehmu akan segala jalan Tuhan pada tuntut buah kayu itu zulula yakni dimudahkan engkau wahai lebah cari jalan untuk nak mencari manisan Allah bagi kemudahan kepada lebah ni untuk nak cari makanan dia dia makan apa dia makan pokok-pokok yang manis-manis dan kemudian dia menghasilkan madu lebah yang jauh lebih Maneh daripada pokok yang dipi makan. Tiada payah dan tiada sesat daripada sarang. Dan lebih hebat lagi, dia duduklah di mana pun, dia pergi cari makan di mana pun. Dia balik jumpa rumah dia. Bukan ada satu traffic light, bukan ada satu simpang yang dia duduk terbang buat tehnya. Kita ni jalan dengan peta, dengan traffic light, dengan waste. Ada hari ni. Pun cari masjid matang buluh tak jumpa. Tak ah, jumpa. Terlajak daripada nurut. Terlajak balik-balik ni. Ada orang macam tu. Cari tak jumpa. Lebah dia keluar daripada sarang dia. Dia pilih cari sampai berapa kilometer pun dia terbang pergi cari manis-manisan untuk makanan dia ni. Dia kata apa di sini? Dia akan balik ke sarang dia. Tidak sesat. Allah bagi ke dia. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Jika jauh sekalipun tempat dia pergi cari makan tu, walau jauh sekalipun, dia balik semula ke sarang dia dia tidak sesah firman Allah Subhanahu wa taala yakhruju min butuniha syarabun mukhtalifun alwanu keluar daripada perut lebah itu asal dia kata keluar daripada perut lebah itu manisan lebah ataupun madu yang bersalah-salahan warnanya ada warna putih ada warna kuning ada warna merah kadar buah kayu dan bunga sama ada putih merah yang diisap oleh lebah itu ke dalam perutnya madu dia keluar ni berbagai color color tu bergantung kepada apa? bergantung kepada benda dia pergi makan kalau buah kayu yang dia makan tu color kuning dia menghasilkan madu lebah kuning kalau buah kayu yang dia makan tu color merah merun dia akan menghasilkan madu lebah berwarna merah merun macam itulah keadaan dia dia kata firman Allah Subhanahu wa taala ai yani fokus dia apa dia fihi shifaun linnas ini ayat dia maksud dia apa padanya yakni pada madu yang keluar daripada perut lebah itu menjadi syifa menjadi ubat kepada manusia daripada segala penyakit badan untuk ingat balik, bulan 9 punya kuliah, saya cerita satu sahabat kita ni, yang pergi di Jerman, tiba-tiba dia collapse. Di Jerman, daripada bilik hotel orang bawa pi hospital doktor bagi antibiotik tiba-tiba dia tak respon kepada antibiotik tu dia koma turun mai segala pakar yang hebat-hebat mai macam-macam depa buat nampak tak ada harapan sampai doktor semua give up doktor semua dah panggil family dah bagi tahu dekat bini dia kata kami tak boleh tolong ini saja yang kami boleh buat kami pun tak tahu apa ubat dah nak bagi dekat dia cerita dia kami serah balik ke hangpa nak buat nak buat bini habis punya pikir, akhirnya nak cari cara agama lah ni dah tak tahu dah doktor dah surrender, akhirnya dia bagi apa asal madu ajwah korma dan habbatu habbatu sauda dia bagi tiga benda ni saja bismillah bagi makan bismillah makan dengan hati yang bulat yakin Allah saja boleh tolong lah ni aku balik kepada basic we go back to the basic basic dia apa dia Quran hadis bagi tahu ini benda syifa ini benda adalah menjadi penawang sifaun linnas menjadi penawang kepada manusia. Bismillah suah. Bismillah suah. Masuklah ke mana pun, masuklah badan dia. Allah Subhanahu wa taala God is great. Tuhan Maha Besar. Tiba-tiba respon. And finally dah balik Malaysia, dah sihat, sembang deras balik dah lah ni. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Tapi dia kata kat saya, dia kata ustaz, saya satu benda ni saya tak tahulah saya serenda dengan Tuhan dia kata, dia kata saya serenda dengan Tuhan terasa kebesaran Allah subhanahu wa ta'ala bila kita dah duduk di ambang maut bila kita dah duduk di pintu kematian tiba-tiba Allah bagi balik nyawa dekat kita tak ada perkataan boleh ucap tuan-tuan melengkah yang mata belenang mulut sebut Alhamdulillah hati dipenuhi dengan kebesaran Allah subhanahu wa ta'ala ini kebenaran ayat Allah yang ada dalam Quran. Dia kata apa? Fihi pada madu itu syifaun linnas menjadi penawar kepada manusia daripada segala penyakit badan. Quran ubat penyakit hati. Jika sekiranya paham makna Quran daripada kufur dan syirik dan jahil dan balalah maka sabit kepada mensabitkan tauhid dan iman akan Islam itu. Dia kata macam mana Quran itu ubat kepada hati, maka madu lebah ini ubat untuk anggota badan. Dia kata begitu. Maka ma'rifatullah dan segala suruh Allah, di situlah kita kenai betapa besarnya Allah Subhanahu wa taala.